另外，几次教我 ？Somewhere very far。嗯嗯。几次？哦，你啊，要不对。Everyone is so casual eh. Mm. Macam diorang tak ada takut apa-apa pun. Mm-mm. Eh tapi ni ayam putih lain sikit. Uh-uh. Oh ni tiga jantan lah. Uh-uh. Jantan dia suka ni. Fighting. Tapi tak berani lah kita. So where's the babi? Tahu-tahu. Banyak si ayam. Ayam. Sini jarang, dah jarang orang jalan kan? Uh-uh. Pasal takut ayam. Ayam dia pun tak takut dengan kita sangat. Uh-uh. Aku rasa dah biasa. Dah biasa. Nampak orang hari-hari jalan sini. Uh-uh. One good thing is that. Bagus. You know it shows what? It shows what? Trust. Trust. Like manusia.